dalam mesyuarat jemaah menteri, ada beberapa perkara dibangkitkan. Yang Berhormat Menteri Sumber Manusia, Yang Berhormat Steven Sim telah memaklumkan bahawa pihak beliau telah menerima laporan Ketua Audit dan tidak menghalang sekiranya ada siasatan daripada pihak berkuasa termasuk daripada SPRM. Dan perkara ini juga secara umumnya pula kepada menteri masing-masing yang berkait dengan ataupun berhubung dengan mana-mana institusi, agensi, jabatan yang diaudit untuk mengambil tindakan susulan. Tapi yang menjadi keutamaan untuk Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah isu pengurusan ataupun tata kelola dan aspek kebertanggungjawaban, accountability dalam isu seperti yang telah dibangkitkan dalam audit.